Petang ni DK nak tunjuk satu benda yang DK beli dekat Shopee. DK search dalam Shopee untuk actually bateri motor lah, bateri motor Molinas Elegant 150. Search punya search average price dalam bawah 100 boleh dapat. Average dalam 70 lebih, 80 lebih lah. Average lah yang tu. Tapi bila DK search, jumpa satu. Dia tulis RM35. Bateri berusia setahun. It's a dry cell. Tapi dry cell macam mana pun, kena letak acid juga. So, setahun and then after that, tak ada warranty. So, gamble je lah, beli ya. Sepatutnya boleh pakai lah. Sepatutnya. So, DK dah beli, so dah sampai dah. So, DK dah buka sikit dah ni. So, ni bateri dia. Nampak? Motorcycle bateri, Raystar, nama pun tak ada nama punya. So, DK akan unboxing yang ni. Kita tengok dengan meter. Nanti kita tengok before dan after lah. Okay. bateri. Ni dia punya screw dia lah. Okay, ini dia punya ayak dia, ayak acid dia, ayak acid dia yang supposedly dah setahun katanya kan. Dan ini bateri dia. Okay, kotak kita buang tepi. Ini bateri dia, Raystar YTX9BS Super MF. Okay, so untuk motor Modenas ni dia kena pakai type YTX9 lah. BS ni apa? Bullshit lah. BS tu tak tahulah apa dia. Kita bukan tahu sangat kod-kod ni. So bateri ni supposedly tak ada charge lah sepatutnya, sebab dia tak ada, dia tak ada, dia tak ada apa ni, ayak dalam tu. Dan kita akan buka multimeter untuk watt. Positif with positive, negative with negative. Dia ada 3 volt. Dia basically ada 3.4 volt lah. Okay. So sekarang ni kita buka dia punya cover ni. Okay, kita buka cover dia ni. Sticker protection dia. Nampak elok lagi protection dia. Dalam memang elok lagi tengok. Kan? Okay. So kita buka chemical ni. Apa kena ingat lah, bateri ni kalau kedai, kalau apa pergi servis motor ke apa ke, kedai mekanik, dia akan kata, oh motor Modena Handiger ni 150 ni dia bateri besar bang, bateri besar, memang besar, besar bateri ni tau. Lepas tu dia pecah mahal lah. Paling tak kurang boleh kena ratus ya. So yang ni dia dah ada protection dah. So kita just kena letak macam ni dan cucuk saja. So sebelum tu, sebelum kita cucuk ke apa ke, kita rapik lah kerusi ni. Yang ni lagi kita akan tutup dia punya atas dia. So kita rapik lah dengan kain buruk yang tak seburuk mana ni. Okay. Sorry lah, depan rumah Diki ni memang tempat orang test motor. Macam-macam bunyi. Okay, kita kasih masuk chemical. Tekan sikit, pop. Dia keluar bubble lah tu, dia masuk lah tu. Sebab tu dia kalau boleh bagi habis lah. Sepatutnya memang dia punya spek dia, dia akan turun habis lah. So just tekan je lah. Jangan bagi dia percik kena seluar, jangan bagi dia percik kena mana-mana kain lah, nanti dia akan reput. Siapa yang pakai cermin mata tu, jangan bagi percik kena cermin mata tu. Kena cermin kat cermin mata tu, dia akan mengelupas keluar dia punya coating
apa punya apa glass coating. So dia agak lambat sikit proses ni, tak apa, kita buat pelan-pelan. Tak kalut. Jiran sebelah pula duk sembang dalam telefon kuat pula. Duk dengar pula. Tapi kita tak faham lah, dia cakap bahasa Tamil kan. Dia macam ni kot noh, kalau orang tak faham, tak faham bahasa orang tu, bila orang tu cakap, dia akan cakap kuat kot lah. Kalau dia tahu orang tak faham bahasa dia. Tapi bila orang faham bahasa dia, dia macam segan lah kan. Dia cakap pelan lah kot noh. Contoh macam kalau jiran kita ni Melayu kan, dia cakap bahasa Melayu kan, mak dia ke masalah apa-apa kan, takkan dia nak cakap kat luar popek-popek kan. Mesti dia dia cakap pelan-pelan ataupun dia cakap jauh daripada orang lain, sebab orang, dia tahu orang akan faham apa dia cakap. Masalah dia kadang malu kot apa kan. Betul tak? Betul lah tu. So dah, ada yang dah tua nak habis dah, ada yang ni lah. So pelan-pelan lah. Yang tengah yang ni mungkin masa DK tolak tu, dia punya plastik tu dia tertutup ke apa kan. Orang tengok makin, makin, makin kuat dia cakap awak. Kalau apa dengar, apa dengar lah. Itulah background sound, background sound di rumah DK. Kita tuang bagi habis bateri ni. Dan dalam Shopee tu dia kata bagi dia 20 minit. Bagi dia 20 minit. Sebab ialah bateri ni terlalu lama kot. Tapi dia dah start ada rasa bahang-bahang sikit. Maksudnya dia dah mula proses pengecasan dia tu. ASIC ni mula dah melakukan kerja dia. Okay, dah kering, semua dah turun. So kita akan ambil keluar. Ambil pelan-pelan lah, jangan bagi terkecil. Pelan-pelan, pelan-pelan. Take it slowly. Apa? Buat kerja kita bagi halus, perhalusi dengan pelan. Dan kita cepat-cepat lipat dan pusing supaya dia tidak titik dan siap. Okay. Ini rupa dalam dia kalau nampak. Okay, semua dah ada bateri. Atas mula, atas masih sejuk, tapi di tengah ni dah mula start bahang dan di bawah dah panas. So maksudnya dia tengah proses pengecasan. So do not open ni, kita akan tutup dia. Kita akan tutup atas dia ni ya. Dia memang ketat sikit lah, so kena guna tenaga sikit untuk tolak masuk. Okay, DK pakai ni je lah. Boleh lah, sama je. Ketuk bagi dia rapat terus supaya dia tidak akan buka dah. Dan nanti kata lain. Settle. Jadilah bateri dry cell. Kononnya kan, tapi kena tak ayak juga sebenarnya. Okay, sekarang ni multimeter kita check. Setelah siap kita masukkan tu, tengok berapa bacaan dia. Tada! 12.6. Jadi 12.6 ni kita cucuk di motor, sepatutnya boleh start dah lah. Boleh crank lah, boleh crank. Okay, kita bagi rehat 5 minit, bagi dia cool down dulu. Kita tolak keluar motor dan kita masukkan di motor. Okay, DK dah ambil bateri ni. So bateri ni dia memang ngam-ngam lah. Tengok dia masuk pun ngam-ngam. Khas untuk Modena Celigen. Positif dia ni terlebih panjang pula eh. Apa? Tetap macam ni, positif dia. Patutnya macam ini ni. Patutnya macam ni. Okay, kita ikat dia ya. Oh, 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 oh
bateri dah masuk dekat motor dan kita akan test crank tengok. Right, okay, kita on dan kita tengok boleh crank tak. Tu dia sudah hidup tadi, bateri RM35 memang boleh pakai di Shopee. Janganlah kita terpengaruh dan terpedaya dengan kedai kan. Kadang-kadang mereka jual mahal daripada untung, biasalah kedai. Okey, terbaik hanya daripada DK.